Pemain import Kedah Dennis Buskining alami kecederaan ACL bulan lepas. Kecederaan Buskining akan beri impak kepada serangan Sang Kenari musim ini. Kedah ada banyak perlawanan musim ini di Liga dan Piala AFC pada bulan Jun. Kelab Hijau Kuning tiada simpanan sehebat Syafiq Ahmad dan Pak Nahwanja. Antara nama dikaitkan sebagai pengganti Dennis ialah Nguyen Quan Hai. Menurut Semuanya Bola, Nguyen akan sertai Sang Kenari di Perancis bukan di Kedah. Quan Hai berminat ke Liga Perancis tetapi Hanoi FC menolak tawaran tersebut. Untuk penyokong Kedah mimpi saja mahu lihat Quan Hai sertai Sang Kenari Malaysia. Tujuan asal video ini adalah untuk cadangkan pemain boleh ganti Dennis Buchening. Jadi admin akan pecahkan cadangan pengganti Dennis kepada tiga kategori. Pertama ialah import sedia ada yang kini bermain di kelab tempatan pada musim 2022. Jordan Mintah yang kerap main Liga Perdana boleh dipinjamkan untuk saingan AFC. Nama lain pemain sayap Sonny Norde dan bekas import Kedah Fernando Rodriguez. Kategori kedua ialah import bermain di Liga Asia Tenggara tetapi telah tamat kontrak. Penjaring terbanyak Persik Kediri Yusof Izzajari ledak 19 gol di Liga Indonesia 2021. Ciro Alves juga calon pilihan Edman tetapi dia baru disahkan sertai Persib Bandung semalam. Untuk Piala AFC hanya 3 perlawanan kumpulan berbanding ACL dengan 6 perlawanan. Jadi ini peluang terbaik untuk pemain muda Kedah Darul Aman dapat pengalaman di Asia. Aidil Syarin dapat gunakan penyerang muda berbakat seperti Aiman Afif dan Fikri Zulkifli. Untuk cadangan penyerang tempatan, boleh cuba pinjam Nur Syamil Ghani atau Hazwan Bakri. Formasi 4-3-3 lebih sesuai kerana Kedah ramai pemain sayap dan hadkan guna striker. Fayyad Zulkifli, Syafiq Ahmad dan Hafiz Harun wajib diturunkan pada setiap perlawanan Kedah. 100 like setiap video. Penting untuk algoritma dan kebahagiaan admin. Buka video, tekan like. Lepas tu nak tengok video lain, suka hati anda.